Juga saya Ujima tu pun not bad saya. Aku suka satu. Island lah. Itu not bad saya. Tu yang kat, yang kat mountain tu kan. Tak tukar server. Ini server apa? Ini tak. Ini server tak tahu. Tembur je eh. Thank God. Eh, aku punya. Eh, edit semua. Siapa saya tu dah masuk enemy ni lain. Oh siap. Ada babi. Mek kau. Siapa mana siapa? Okey dah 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 dah. Okey dah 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 dah. Siapa? Ada tank ah kat ujung kat B. Charges a sec.
Takang sial. Satu orang. Sial ada dalam rumah. Dekat luar dekat flag. Dah habis. Settle. Okay. Yeah. Attention all squads. Move into the next sector. Let's go, guys. Orang masih 8 orang dia. On these coordinates. Airstrike inbound, soldier. Be ready. Amir, kau tak nampak. Buta kan?
不需要了。 You can move, soldier. 哦。来！ Charge set. The sector is nearly ours. Keep pushing. We now have control of objective Able. Dah settle. Flawless lah ni. Sedih je. Oh lama best squad je. Hahaha.